Hai, hari ini aku nak masak ikan betutu. Ikan ni ada macam-macam nama. Orang panggil ketutu, orang panggil ikan ubi. Tapi ikan ni boleh dikatakan ikan sultan lah sebab dia mahal. Biasa mula-mula aku goreng dulu ikan ni pakai tepung. Tak payah garing sangat lah sebab lepas ni kita nak steamkan dia lagi. Dan tumis je lah macam biasa, bawang merah, bawang putih, halia, serai, sos tiram, sos ikan. Lepas tu barulah tahi. Dan korang boleh letakkan perasa sedikit lah macam white pepper, lepas tu garam, gula. Last kali baru letak kicap. Masak 10 minit je. Tapi serius lah weh, ikan ni sangat sedap. Isi dia putih dan lembut. Antara ikan favorit aku. Aku nak try saat. Bismillah.